So peaceful. Tapi tu macam kau lah. Satu hari tu dia tunjuk gambar anak dia. Macam, macam mana? Bapak ulang ni lah. Bapak aku tanya.
Macam tu. Ya, betul. Plus dia dah balik KL. Sangtu dia kata to try macam dry date lah kalau larat dia balik Sabtu sebab hari Jumaat tu pergi. Okay, kita tu depan kita nak keluar ke? Ada orang ke dalam?
Thank you.